Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Asyarafil Anbiya wa Al-Mursain Muhammad wa Ada Alihi wa Sahbihi Ma'in Rabbi syrahli sadri wa syrahli amri wa hlu Min bin nisani wa qaqali Amma ba'du Kita sama balik kita kita ni Yang sa'adu Tanya jawab lengkap tentang agama dan kehidupan Bersama Dr. Ahmad Syar Basri ha, Tuntutan fitrah Ada orang tanya syih ni Apakah tuntutan fitrah yang diserukan oleh Rasulullah SAW Apakah hikmah yang terkandung dalamnya? Ha, mungkin bukan sangat teruh. tuntutan fitrah ni. Bukan sangat teruh ni. Okey, Syekh ni jawab. Jadi masukkan dengan tuntutan fitrah ialah sekumpulan perkara yang sejalan dengan fitrah manusia yang bersih tanpa campur tangan luar lah. Adapun hikmah yang terkandung dalamnya adalah mendidik diri untuk senantiasa suka kepada kebersihan. Ha, kerana Islam adalah agama yang sangat menganjurkan kepada kebersihan dan kesucian. Rasulullah SAW telah bersabda dalam hadisnya Perkara fitrah itu ada lima Istihdad ha, Nanti kita baca depan tiga istihdad ha, Berkhitan Memotong kumis Mencabuk bulu ketiak Dan memotong kuku Jika ha, kita istihdad ini cukup Dupan dua ya ada ha, memotong kumis mencabut bulu ketiak dan memotong kuku dah. Ha, pada hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mafumnya... 10 hal termasuk perkara fitrah fitrah manusia yang suci bersih yang molek Yang tidak uh, punah tidak rosak masa dia suka benda ni pertama memotong kumis yang kedua memanjangkan janggut yang ketiga bersiwak gosok gigi yang keempatnya beristinsyak dengan air kelima memotong kuki, kuku istinsyak ni masuk air dari hidung kan dia yang kelima nya memotong kuku yang keenamnya membasuh ruas-ruas jari yang ketujuhnya mencabut bulu ketiak yang ke-8 yang mencukur bulu kemal kemaluan, bulu kemaluan, mencukur bulu kemaluan. Yang ke-9 nya beristinja. Yang ke-10 nya berkumur-kumur. Ha ni fitrah. Manusia yang bersih yang akan jaga benda-benda gini tidak dikotori oleh uh, uh penyakit malah cemar kotor. Yang fitrah manusia bersih yang akan suka benda-benda gini. Dari serangkaian penjelasan di atas, kita dapat fahamlah bahawa berapa perkara yang telah ditetapkan oleh Islam dan dianjurkan oleh Rasulullah SAW adalah sebagai berikut. Pertama, berkomo-komo. Iaitu mencuci mulut dengan menggunakan air dengan cara menggerak-gerak air dalam mulut untuk membersihkan dan menghilangkan sisa-sisa makanan yang terdapat dalam mulut. Ha, itu ber ha, itu pun fitrah lah. Comel. Nak suruh bersih dalam mulut dia. Yang kedua, beristinsyak. Itu membasuh bahagian dalam hidung dengan air dengan masuk untuk mengeluarkan segala macam debu dan kotoran-kotoran terdapat dalam hidung sehingga hidung menjadi bersih, tak tak hidung ke tu, pakat tu bi habisnya. Tu isting bersih dari hidung ni. Komo bersih dari mulut. Yang ketiga, menggunakan siwak. Gosok gigi lah. lah. Itu membersihkan gigi dengan menggunakan siwak atau alat lainnya. Siwak ni buah gigi lah ni. Dua-dua yang guna kayu dah ni macam-macam lah. Alat moden sikit lah. Seperti sikat gigi lah. Buah gigi atau yang lainnya. Inilah tindakan untuk menjaga kebersihan gigi lah. Oleh kerana, kerana itu, Islam menganjurkan para pengikutnya untuk senantiasa bersiwa, gosok gigi, terutama pada saat berbudu. Hendak mengerjakan solat, bangun dari tidur, berubahnya bau mulut. Dan kalau hendak bertemu dengan orang lain, dalam sebuah hadis Rasulullah SAW bersabda, makfumnya, bersiwa itu dapat membersihkan mulut dan membuatkan Tuhan menjadi Radha. Hmm, jadi, Allah Radha kita bersih. Termasuklah bersih mulut lah. Keempat, Ha, menggunting kuku. Atau pengkak kuku. Kak kuku dah. Kerana jika kuku tidak digunting atau dipotong, ber, berbagai-bagai kotoran dan bakteria akan menempel pada bahagian bawahnya, bawah kuku dah. Dan tentunya hal itu akan membahayakan bagi si pemiliknya. Diriwayatkan bahawa lebih utama lagi menggunting kuku, mengotong kuku pada setiap hari Jumaat. Ha, setiap hari Jumaat ni molek lah. Sehingga menjadi salah satu bahagian berdandan uh, berdanda untuk menghadiri salat Jumaat. Jadi sebelum salat Jumaat tu, molek kita mandi kita uh, tu sama termasuk kat kuku sebelum semai jumaat eh. itulah uh, cuma nya kalau uh, satu hingga 10 zih jah terbagi berkorban tu tak dikerak juga dah kuku pun dah eh. dan guting uh, good thing kuka, kuka, apa, tak boleh berlaku dah eh. tu sunatlah bukan okay, haram sunatlah eh. sunat kita jaga tak payah uh, apa kat kuku dan sebagainya kalau kita berkorban eh. Kelima, membasuh bahagian ruas ruas jari. Kerana pada ruas jari tersebut sering berkumpulnya kotoran. Termasuk dalamnya juga adalah membersihkan kotoran yang terdapat pada sela-sela daun telinga. Dan kotoran-kotoran yang terdapat pada setiap anggota badan. baik kotor kerana keringat, debu atau yang lain-lainnya. jadi kita basuh tempat yang ruas jari dan tempat celah-celah. Setiap mana celah tu kita basuh. Ha, terlihat tempat pelipat telinga ke apa. Jika suruh pun ruas jari tu tempat yang sesuk sikit supaya kita ni supaya cuci belakang dia. Yang hendak mencabut bulu ketiak iaitu menghilangkan bulu terdapat di bawah ketiak sehingga tidak kotor dan tidak menyebarkan bau yang tidak sedap. Bulu ketiak tersebut dapat dihilangkan dengan cara mencabutnya, mencukurnya atau menggunakan alat tertentu. Jadi, buatlah matlamat dia dah. Ni mesin ini pun dulu dicabut juga tapi sakitlah tidak tu dah. Ya tahu orang ada orang tersuai dah. Dia boleh cabut orang tersuai. Jadi dia apa? Mashmi'i pun cukur juga lah. Ha, jadi dia kata mula-mula ingat sunah. Mesti buat macam tu lah. Lepas kata tidak. Mestinya lah. Tak mestinya cabut lah. Kalau asal ke cabut, hilang lah. Sama ada kita cukur atau cabut. Kalau boleh cabut, cabut. Kalau berasa sakit ke apa. Ha, guna cukur pun sunah juga lah. Yang penting ni menghilangkan uh, bulu tiak lah. Yang ketujuhnya memotong kumis. Misal ni potong ni. Lah. Iaitu seorang memotongnya sendiri atau menyuruh orang lain untuk memotongkannya. Jadi masukkan dengan motong atau menggunting sini adalah memendekkannya sehingga tidaklah panjang. Sebagai ulama mengatakan bahawa mencukur kumis sehingga habis adalah makruh kerana itu perbuatan bid'ah. jadi masalah bahan lah. kitanya kita ni, cukur terus untuk oleh. Misalnya, misal lah. Mungkin okay, jangan misal lah. Tapi, uh, mazhab anafiq apa yang kata oleh? Abu Hanifah kata, cukur di Tak apa, misal di atas ni nak. Qasus uh, syawarib ya. Potong misal ni. Ada kata, ruayat kata tu cukup, ada kata potong je. Jadi, kebanyakan ulama' ni faham bawah, sekadar potong lah, bukan cukup dah. Hmm, ada sapa tahap, dia kata makruh. Ni. Hmm, ada ulama' Zahak Syum'in pun gitulah dia kata makruh kalau sapa tahap potong tu cukup. Lalu, cukup tu cukup. Tapi, potong pendek tak apa. Tapi, kita tengok ni, potong pendek dengan cukup lebih kurang. Sapa tahap makruh, tidak dah. Kata, habis molek dah. molek tak cukup dah. Tapi mazhab Nafi tidak dia kata serupa ah. potongnya ah potong dengan cukur untuk misalnya. dia. Janggut tak boleh berlaku. Pak pak mazhab tak boleh <laughs> cukur janggut dia. Ya. Pendapat mut mutaqaddim ni semua pak mazhab tu haram yang cukur janggut semuanya. Mazhab kemudian mutakhir ni ada kata makruh ada kata harus macam macam lah Kedelapannya memanjangkan janggut. Hal ini berlaku bagi kaum lelaki kerana termasuk perbuatan sunnah yang dianjurkan. Nah, ini pun gitulah. Asal saya cerita ni janggut tu kena sipek ya fitrah manusia, fitrah orang jahatlah. Ya. Tak serupa lah. Kesembilan berkhitan sunat. Itu memotong bahagian kulit yang menutupi penis dan memotong bahagian kulit yang terdapat pada bahagian atas vagina. Notinlah. Kerana kedua bahagian kulit tersebut jika tetap dibiarkan akan menyimpan berbagai-bagai kuman dan kotoran. Cuma notin tak jelas mana wajah tu, tu jelah. jelas. ni memangnya jelas memang kalau tak kerat tak buai bahagian tu memang busuk lah. Sebab dia kecing ke apa lekat situ ni. Eh. Dia tak akan bersih. Buatlah mana pun tak bersih Ini buat dulu dah mana pun Sebarulah boleh bersih kuasa itu dah Kesepuluh istihadat Itu menghilangkan rambut-rambut itu Pada bahagian dan atas daerah pertemuan kedua pohon. Celah, uh, celah kemaluan lah dah. Kuasa, Kuasa kemaluan lah Adapun penghilangannya dapat dilakukan cara mencukur Atau dengan menggunakan alat-alat lainnya Sehingga tidak menjadi tempat sarang kotoran Dan juga tidak menyebarkan bau tidak sedap nah, jadi nak suruh hilang busuk gapo tu kita nak cukur kuasa-kuasa kemaluan dah. Demikianlah, demikianlah kita menyaksikan bahawa agama Islam sangat-sangatnya menganjurkan kebersihan. Rutinnya agama Islam sangat menaruh perbuat perhatian terhadap kesihatan manusia dan pada saatnya sama juga tidak mengenyampingkan sisi keindahannya. Allah Alam. Islam ini suka kepada kebersihan. Keinginan seorang pembunuh ada orang yang tanya, jika seorang membunuh orang lain, apakah pembunuhan itu kerana keinginannya? Atau kerana satu kedir yang telah ditetapkan atasnya kami mengharapkan penjelasan tentang hal ini. Ada juga kait dengan takdir dah. Takdir terbun hari ini Kau membunuh hari ini enggak ada. Allah SWT taala berfirman dalam surah An-Nisa ayat 79 bermaksud apa sahaja nikmat yang kamu perolehi adalah dari Allah. Dan apa sahaja bencana yang menimpa kamu. maka dari kesalahan dirimu sendiri. jangan salah kata sama Semua benda nikmat ni kalau kita kait dengan Allah pun Benda salah sendiri tu memanglah takdir Allah tapi tak leh tak leh salah kata tu tak leh kait dengan tu tak kait walaupun betul pun Kita kena kait dengan jadi sendiri lah siapa suruh suruh pasal lah. Mana tersebut sebagaimana yang dapat kami simpulkan dari kitab Tafsir Al-Manar adalah bahawa apa sahaja kebaikan yang kamu perolehi maka itu adalah semata-mata kurniaan dari Allah SWT yang telah memberikan kepadamu berbagai-bagai macam kenikmatan sebagai anugerah yang dilimpahkan olehnya kepadamu. apa pun bencana atau kesulitan yang menimpa darimu maka itu adalah berasal dari dirimu sendiri. Sesungguhnya Allah SWT telah memberikan kemampuan kepadamu untuk beramal. Dan Allah SWT juga telah memberikan kepadamu kebebasan untuk memilih. Dia telah menganugerahkan kepadamu untuk dapat membedakan mana yang baik dan mana yang buruk. Walaupun pada hakikatnya Allah SWT adalah zat pencipta segala sesuatu. Tetapi manusia jatuh pada kesalahan kerana kesalahannya sendiri. Kerana dia tidak menggunakan akal yang telah dianugerahkan kepadanya dan juga tidak mempergunakan tekad dan keinginan yang telah Allah SWT berikan untuk teguh melaksanakan perbuatan-perbuatan baik dan menjauhi hal-hal yang membahayakannya. Jadi, gagal, -gagal apa pun. Dia kena salah diri sendiri. lah. Dia ada pilihan. Dia nah, nak pilih buat benda baik ke orang benda jahat atas pilihan diri sendiri. Jangan kata itu. Ya, nah. Hmm. Jadi, kita ni ada kemampuan. Ada iradah. Ada kehendak. Ada ikhtiar. Ada pilihan. Ya, dah. nah. Jadi, tak boleh nak sah ketuhan hmm. ataupun sebut takdir Allah gapo bunuh orang. Tak boleh lah. Habiskan kau buat benda jahat pun sebut takdir gitu nak. Lah. Nak terlepas. ha. Nak lepas tekok bagi ketuhan lah. Jika seorang manusia kuat dalam bidang ilmu dan bagus dalam melakukan pilihan serta berpedoman kepada tuntutan-tuntutan fitrah hati nurani yang baik lah dah dan hukum ke agama yang kesemuanya itu merupakan anugerah dan rahmat dari Allah agar jari agama ke apa tu membawa kebahagiaan kepada kita kalau kita ikut arah agama suruh agama suruh Allah dah rahmat dari Allah ha. Maka tentu dia senantiasa dalam kebajikan dan perbuatan-perbuatan baik. Kalau ikut agama, ikut ajaran yang baik, ikut fitrah yang suci bersih manusia ni tidak suka pun holline. Ha. Namun jika dia lalai dalam masalah ilmu dan salah memilih dalam menggunakan kemampuan dan anggota badannya, iaitu menggunakannya bukan pada tempat-tempat yang sesuai dengan aturan fitrah dan keperluan alaminya, maka tentu dia akan jatuh pada hal yang akan mencelakakan dirinya. Begitulah tau jadi jadi budak orang lalu sikap yang ke, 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 ke Baru ke terlalu eh dah orang gocoh tu. terus gocoh dah na. jadi kena dengar kau habis tu nak cek-cek dah lah lagu dah kadang-kadang kau, ha. Kadang -kadang kau jigo rebal ni memang ia ada betul betul depan dia ha. ada unsur dadah ada sebagainya gitulah ha. kalau ikut fitrah yang asal manusia ni ya tidaklah mudah sangat uh, apa nak cari balas nak bunuh orang ikut saya nak gocoh orang ikut saya tidaklah mikir dekat kali lah ada serangkaian perbuatan manusia yang dilakukannya dalam keadaan memiliki akal, kehendak dan kemampuan milih. Tidak diragukan lagi bahawa mereka tentunya bertanggungjawab terhadap perbuatan-perbuatannya itu. Gapo-gapo je buat tu. Tak boleh kata salah tu. Tak kata tu. Gapa dah. Dia tak ada pilihan dia sendiri. Ada pilihan nak pilihan, pilihan baik. Yang, yang jahat apa pun. Dia pilih buat benda jahat ni. Lah. Kerana mereka melakukannya atas dasar kehendak dan pilihan mereka sendiri. Walaupun mereka itu hamba dan milik Allah SWT. Oleh kerana itulah Allah SWT beriman dalam surah Yunus ayat 108 yang bermaksud. Katakanlah hai manusia, sungguhnya telah datang kepadamu kebenaran Al-Quran dari Tuhanmu. Sebab itu barang siapa yang mendapat petunjuk, maka sungguhnya petunjuk itu untuk kebaikan dirinya sendiri. Dan barang siapa yang sesak, maka sungguhnya kesesatan itu untuk kesilakan dirinya sendiri. Dan aku bukanlah seorang penjaga terhadap dirimu. Al-Quran oh, apa yang begitu? Suruh Nabi sebut gitu dah. Maksudnya, Nabi aja ada benda baik. Lagi benda buruk dah. Kali ikut benda baik, dia dapat hidayah dan petunjuk. Dan dia jadi belum masuk syurga. Tapi kalau dia tidak ikut perintah Nabi, buat larangan Nabi, larangan Allah SWT, maka dia sesak atas diri sendiri dia. Tak boleh sesalah ke orang Kita ada Allah lah, aku sesak nak. Allah beridah dia ajar petunjuk Al-Quran, agar ajar benda malik, apa kita pilih ajaran sesak juga tak? Ha, begitulah benda yang kita kena akui. Nah, kita kena realistik lah, benda realistik lah. Ha, kita kena hakikat tu sangat kira. Hakikat ni takdir Allah yang... Tak ada Allah ni kita bincang benda hak kita tak sangka. Bukan pilihan kita. Eksiden. kita bukan pilihan tak nah. terima berlaku juga kita innallaha inna, inna raji'una kan dah ha tu baru takdir Allah bagi kita kata kait Allah bukanlah untuk rasa menyalahkan Allah tapi benda tu telah ditetapkan Allah kita boleh nak gan bukan pilihan kita dah ni pilihan kita suku sangat nak curi ke nak tembak orang ke nak merapak orang apa tiba-tiba kita kata ai dia merapak dah ah takdir Allah maksud hati kita buat jahat dah ha tu kita pilih sendiri jalan dah tu sudah salah tu lah hmm. Erti dari firman Allah Taala yang mengatakan dia Allah menyesatkan siapa yang dia kendaki dan memberikan petunjuk kepada siapa yang dia kendaki. Adalah bahawa orang yang memilih kesesatan maka Allah SWT menyampaikannya kepada maksudnya. Ha, maksudnya dia sendiri, hati perut dia, hati pedah dia, hati perut dia. Nampak jahat dah. Sebelum dia merapuk, sebelum dia zina sebelum dia buat dosa ni. Dia ada dah hati dia. Nak. Ha, lepas tu dia terbuat lah. Dan kelak akan menghukuminya. Dan begitu juga orang yang memilih jalan petunjuk maka Allah Taala akan menyampaikannya kepada tuannya. Kalau kita hati baik jadi terbuat benda baik. Terbaca buku agama, terbaca Quran, terus mahir, terus terbelakang. dah. Ya otomatik kita ni insya-Allah Allah akan mudahkan kita kepada berbuat amal kebaikan. Dan akan memberikan ganjaran kepadanya Allah akan berikan ganjaran kepada kita dah. Jadi ada tanya Allah Nabi, Nabi ya, kita ni tetap dah manusia ni dah. Siapa-siapa tu sedar ya, saya kau kita semua ni. Allah telah tetapkan syurga neraka ni ada dah. Kita ni ahli neraka ahli syurga ada dah. Cuma nya sahabat kata kalau gitu kan, tak perlu beramal kita. Sahabat ayat kita tidak Nabi kata beramallah kamu kerana kita dimudahkan kepada apa yang kita telah tetapkan. Tetapkan. Kalau kita ni ahli syurga jadi automatik dimudah nak baik. Jadi kita kena fikir positif. Jangan fikir benda takdir Allah. Benda bukan kerja kita. Kerja Allah yang maha kuasa. Kita tahap manusia ni tahap tak boleh mikir lebih daripada hak. Sebab so, Allah tak boleh mikir Ruh pasal jiwa kita, roh kita, bukan kita tak mikir dah. Hakikat roh jiwa kita pun tak mikir dah. Orang nak gila dah kalau mikir tu. Ah uh, tambah hal lagilah takdir Allah SWT kuasa Allah SWT kita hanya fikir apa yang kita mampu. Buat. Dan Allah hantar kita ke dunia ni untuk berusaha, untuk beramal, untuk apa baik dan tinggal larangan Allah SWT taala sekadar kita mampu dah. Mana lebih buat banyak amal, lebih, lebih berjaya di akhirat seseorang. Apa optimis? Buat yang kita boleh. Boleh buat. Yang. Jadi Allah mudahkan kepada apa yang kita dipermudahkan Kalau kita ada syurga InsyaAllah Allah otomatik kita mudah nak semaya Mudah nak bayar zakat Mudah nak tolong susah Gitulah. Allah SWT firman dalam surah As-Saf ayat 5 yang bermaksud Maka tak kala mereka berpaling dari kebenaran Allah memalingkan hati mereka Dan Allah tiada memberi tunjuk kepada kaum yang fasik. Dia hati perut dia, dia berpaling dari kebenaran Tak sikut Al-Quran Sunnah tak sikut Apa yang Allah suruh Apa yang Nabi suruh Hati mereka tu dia paling kat oleh Allah kan dia hati perut dia tak sedih Dan Allah tidak beri petunjuk pada kaum yang fasik. Hati perut yang pedai rosak ni, hawa perangan ni Allah tak akan beri petunjuk. Dia jadi hanyu aja hak sama deh. Walaupun dia pakai serbai ke apa apa. Dia jadi hanyu dengan kesombongan kesombongan, kesombongan orang puja puji dia nak gano dah. Maka dia orang alim tu tak orang tak suka dia dia, dia pun sedak hati dah. Jadi dia ikut buat salah pun jadi hanyu gitu deh Uh, jadi gitulah dia Allah nak hati yang tidak bersih Allah akan paling ke hati itu daripada kebenaran. Sementara dalam surah Ar-Ra'd ayat 27 bermaksud Allah SWT juga berfirman yang bermaksud katakanlah sesungguhnya Allah menyesatkan siapa yang dia kehendaki dan menunjuki kepada orang-orang yang bertaubat kepadanya. Jadi Allah sesat siapa yang dia kehendak tu isu asah dia ada. Dan tunjuk kepada orang yang bertaubat kepadanya. Orang yang nak kembali kepada Allah hati dia nak dah. Ya okey. mudah untuk bertaubat kepada Allah. Allah SWT juga memahami dalam surah At-Tawbah ayat 105 yang bermaksud. Dan katakanlah, bekerjalah kamu. Maka Allah dan Rasulnya serta orang mukmin akan melihat pekerjaanmu itu. Jadi, zohir ni kita nampak dan seksap pula-pula sebagai saksi. Di hadapan Allah pun, orang mu'min orang agama akan jadi saksi. juga, Jadi, kita kena bekerja. Tugas kita ni buat sekadar yang kita mampu bersungguh-sungguh. Berkerja. Berkerja jadi hamba Allah di dunia ni. Sama ada kita bekerja dunia cari rezeki pun tu pun ibadah juga dan kerja amal ibadah khususiah pun kita buat juga lah berterusan membawa, membawa kita sesok di hari akhirat selanjutnya dalam surah al-zalzalah ayat 7 dan 8 Allah SWT berfirman yang bermaksud Barang siapa yang mengerjakan kebaikan sebesar zarah pun pas niscaya dia akan lihat balasannya. Misqal rutin khairu yarah. Buat benda baik sikit je maka sebesar zarah pun kita tengok besarnya kalau kita ikhlas di akhirat sesudah. Dan siapa yang mengerjakan kejahatan sebesar zarah pun nescaya dia akan lihat balasannya pun. Kami yang amal misqal darrotin syarra yarah. Ah, kami yang amal misqal darrotin syarra Benda jahat ke syarra yarah dah. dia akan nampak. Zarah ni ikut apa paling kecil dah gitu dah. Takrif dia. Oleh kerana itu pembunuh di atas telah melakukan pembunuhan atas kehendaknya sendiri Dan untuk itu dia berhak patut memperoleh balasan dan sesat atas perbuatannya itu. Allah a'lam bunuh orang kecuri kau berapa orang apa. Kan? Semua tu tak boleh salah kutu hai. Tak boleh kata takdir, Memang ada takdir lah. Memanglah takdir berlaku. Benda berlaku tapi tak boleh salah. Takdir kena salah diri sendiri. Pasal kita pilih diri jalan dia nak. Lah. Seterusnya memohonkan ampunan untuk orang lain. Uh, ni, ada orang tanya syih ni Apakah agama membolehkan seseorang memohonkan ampunan kepada Allah Untuk saudara-saudaranya dan juga untuk orang lain Minta apa kepada orang lain Jadi syih jawab Jika dimasukkan dengan istighfar Memohon ampunan di sisi di sini adalah berdoa dan mengharapkan kebaikan dari Allah SWT Maka seseorang boleh melakukannya Untuk dirinya dan juga untuk orang lain Dia boleh doa keampunan eh. Allah daripada Allah untuk diri dia Dan kepada orang lain Dia bapak dia, sayang-sayang dia, nak beranak dia boleh berlaku dah. Dalam Al-Quran banyak sekali ayat yang memberi keisyarat kepada hal ini dan Dalam surah Al-Araf ayat 151 Al-Quran berbicara mengenai Nabi Musa AS Maksudnya Uh, Musa berdoa, Ya Tuhan ku, ampunlah aku dan saudara-saudaraku dan masukkanlah kami ke dalam rahmat engkau. Dan sungguhnya engkau, dan eh, saudaraku ni, aku dan saudaraku, harum kali ya. Dan masukkanlah kami ke dalam rahmat engkau dan sungguhnya engkau adalah maha penyayang di antara para penyayang. Dia doa ke dia dan doa kepada saudara dia lah. Demikian juga dalam surat Al-Mu'min ayat 7, Al-Quran bercerita mengenai para malaikat sebagai berikut. Maksudnya, malaikat-malaikat yang mikul dan malaikat yang berada di sekilingnya bertasbih memuji Tuhannya. Dan mereka beriman kepadanya, serta meminta keampunan bagi orang yang beriman, serta seraya mengucapkan, Ya Tuhan kami, rahmat dan ilmu engkau meliputi segala sesuatu. Maka berilah keampunan kepada orang yang bertawabat dan mengikuti jalan engkau, dan peliharalah mereka dari sisaan neraka yang menjalan-jalan di sini pun. Uh. Uh, gitulah tak? Jadi orang melekat telah meminta doa kepada orang lain, kepada manusia dah. Orang yang beriman. Orang bertobat ni ikut jalan kau jadi melekat betul-betul doa kita. Jadi begitu juga kita boleh doa kepada orang lain dah. Jadi, juga di dalam surah Asy-Syura ayat 5 yang bermaksud dan melekat melekat bertasbih serta memuji Tuhannya. Dan memohonkan ampun bagi orang-orang yang ada di bumi. Ingatlah bahawa sesungguhnya Allah Dialah yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Selanjutnya dalam surah Al-Hasyr, ayat 10, Al-Quran berkata maksudnya, dan orang yang datang yang mereka yakni muhajirin dan ansar berdoa. Ya Tuhan kami ampunlah kami dan saudara-saudara kami yang telah beriman lebih dahulu dari kami. Dan janganlah engkau membiarkan kedengkian dalam hati kami terhadap orang, -orang yang beriman. Ya Tuhan kami sungguhnya engkau maha penyantun lagi maha penyayang. Hmm, jadi gitu doa juga dah. kita nak doa kepada orang yang lebih dahulu daripada kita kita ni sangka baik kepada sahabat-sahabat Nabi SAW walaupun ada riwayat pelik-pelik tu kita kena tolak riwayat tu dan sangka baik kepada sahabat cerita ni banyak lah cerita-cerita untuk -cerita, orang lain ni biasa lebih tersebar begitu cerita dia kita taruh di Injil New Old Testament dan New Testament ha. Oh, pun rosak banyak jadi Nabi dia jahat lah Nabi Daud jahat bunuh uh, tentera dia lah macam-macam orang okay. -macam. pengalima dia nak nikah dengan bini panglima, panglima dia tak macam-macam cerita-cerita yang karut yang fitnah ke atas nabi-nabi dah. Dan kita tahu kita apa kata Old Testament New Testament pun punah yang ni dah. Tambah-tambah cerita lain. Quran ya terjaga ni dah. Hadis nabi pun banyak kena check juga dah. Cerita-cerita sejarah lagi lah banyak dah. Cerita-cerita yang ditambah-tambah yang tak tahu betul atau tidak. Cuma nya keadaannya kita bersangka baik pada sahabat. Jadi begitu je kita kena ampun kepada orang yang lebih dahulu pada kita. Bukan sahabat saja, tok guru-guru kita dulu. Walaupun kita tak setuju lah. Walaupun kita ni kata tok guru kita ni pakai aliran yang tidak betul lah kita kata dah. Wadah tu rujuk ke ataupun aliran sufi yang pelik-pelik ke ataupun kita kata bid'ah ke. Kena ingat bahawa mereka telah bawa banyak jasa kepada umat Islam. Mereka telah menyebarkan dakwah ni. Kekurangan mereka tu Allah minta ampun. Jangan berasa perfect lah kalau kita ngaji zaman ni jumpa kita rasa hujah kita kuat pun tak sebabnya ilmu ni berkembang tak. Orang dulu yang setara dia Allah maafkan dia ulama-ulama dulu tulis dalam kitab je, tanpa kata-kata tahqiq molek hadis-hadis tu. Ha uh, nak Dia di zaman begitu yang sukar untuk kaji. Uh, tidak semua orang mahir dalam bab ilmu hadis. Kita zaman moden ni dalam keadaan yang mudah, internet pun cepat dah, boleh cek hadis dengan cepat. Barulah kita kata tak boleh nak bersikap lalai telah ada hadis yang lemah dan palsu dah. Uh, ha, sebabnya kita kena sangka baik dan jangan berdengki dengan ulama-ulama yang ber banyak berjasa kepada umat Islam dulu dah. <tuh> Okey lebih lebih ke gitu kita dengan doa lah maksudnya boleh doa untuk orang lain lah. Demikian pula dalam surah Nuh ayat 28 Al-Quran menceritakan bagaimana Nabi Nuh berkata Nabi Nuh kata apa ni eh? Maksudnya ya Tuhan kami ampunilah aku ibu bapakku orang yang masuk ke rumahku dengan beriman dan semua orang beriman lelaki dan perempuan dan janganlah engkau tambahkan bagi orang yang zalim selain kebinasaan. Jadi doa dulu kepada orang yang beriman. Baru minta jahannam uh, binasa kepada orang yang Ha uh, tu kita beri ada. -e Siapa tegelai Nabi Nuh. Doa no, no. tapi dia minta dulu ke ampunanlah. kepada orang beriman. mai. Dia buat dia start dulu dah. Lepas tu orang yang beriman -e dengan dia. Dia -e dengan Allah semata. taala. Minta uh, ampun dulu dah. Baru dia minta celaka pada orang yang menentang Allah dan Rasul. Telah diceritakan bahawa Umar bin Khattab radhiyallahu telah meminta izin kepada Rasulullah SAW untuk mengerjakan ibadah umrah. Jadi Umar minta nak nak, nak umrahlah. Rasulullah SAW mengizinkannya dan bersabda. Maksudnya, janganlah engkau lupakan kami dalam doamu, wahai saudaraku. Jadi, Allah ni minta Umar Al-Khattab. Eh, Rasulullah tu minta Umar Al-Khattab doa kepada Nabi dia. Ha, Sedangkan Nabi, Umar Al-Khattab tu bukan Nabi dia. Tahap rendah lagi. Tapi, dia segera doa juga ke Nabi. Siapa tahap tu dah. Mendengar perkataan Rasulullah SAW tersebut, Umar sangat gembira dan berkata, Itulah adalah ucapan... Yang membuat aku sedemikian bahagia sehingga seolah-olah aku memiliki dunia seluruhnya. Lah. Jadi, Umar Al-Khattab ni apabila Nabi ayat suruh uh, dia doa kepada dia, kepada Nabi. Apabila pergi buat umrah nanti. Dia rasa bahagia. Sangat bahagia. seolah dia ni memiliki dunia. Di seluruh dunia ni dia miliknya. seolah satu pengiktirafan daripada Nabi SAW. Gitu lah. Jadi kita pun kita pun gitu lah. kita nak pergi Mekah tak payah ke sana ke Nabi. Kita selawat ni sampai dulu lah. Kita dari sampai Mekah kita sampai dah selawat kita ke Nabi dah. Jadi tak perlulah ke sana ke Nabi dah. Ya cuma kita bagi minta kalau kita nak minta minta lah di doa kita di a uh, di depan Kaabah. Uh, ha leh. Ikutlah dah masa Mekah kita doa lah. Mustajab doa dah di sana. Jadi kita minta itulah doa kita. Sebagaimana Nabi minta sahabat dia Umar al-Khattab berdoa kepada Nabi. Dalam sebuah hadis saya diriwayatkan oleh Abu Daud dan Tirmizi. Rasulullah SAW juga bersabda maknanya, Doa yang paling cepat dikabulkan adalah doa seorang yang ghaib yang ditujukan kepada orang yang ghaib. Nah, doa terbaik yang mudah Makmur ni. Eh? Doa bukan depan dia dah. Dia buat sesuatu pakai doa. Tak ni. Nah. Doa dia belakang okay, dah. Orang beri sedekah kita, orang tu klik dah. Kita doa, dia tak ada depan kita tu mustajab. Kita juga, saya kita tak depan kita. Bukan depan saya kita, doa tak. Saya kita klik rumah dia, mana malik, malik ke bil bila-bila ke Kita doa ke dia Dia tak ada depan kita roi right? Maka itulah mustajab doa lah Hmm. Muslim dan Abu Daud meriwayatkan bahawa Sufwan bin Abdullah berkata, maksudnya aku tiba di Syam dan kemudian mendatangi Abu Darda di rumahnya. Tetapi aku tidak menjumpainya. Namun aku bertemu dengan Ummu Darda dan dia bertanya kepadaku, "Apakah engkau akan menunaikan ibadah haji tahun ini?" Tanya Sofan bin Abdullah lah. Umm tak tanya Sofan bin Abdullah. Aku menjawab, ya. Lalu Umm tak berkata, berdoalah kepada Allah untuk kami. Kerana sungguhnya Rasulullah SAW telah bersabda. Mahfumnya, doa seorang Muslim. Yang tujukan untuk saudaranya yang sedang tak bersamanya Allah mustajab. Di atas kepala orang Muslim yang berdoa itu ada malaikat yang diutus. Di mana ketika orang Muslim itu mendoa kebaikan bagi saudaranya, maka malaikat itu berkata, amin. Dan demikian juga aku mendoakan hal itu bagi kamu. Kemudian aku keluar pergi ke pasar di sana aku bertemu dengan Abu Darda. Lalu Abu Darda menyampaikan perkataan yang sama dari Nabi SAW. Jadi umur Abu Darda dengan oh, ya Abu Darda ayat benda sama dah. berdoa kepada orang yang tidak hadir depan kita. Dan mustajab doa dia. Nah, kepada sayang kita, anak beranak kita, bapa kita, anak-anak kita, keluarga kita dan seluruh orang Islam ni. Maka mustajab di, di lah orang yang tak ada tak ada depan kita dah tambah-tambah lagi Mekah pula lagi mustadab ni. Dari penjelasan ayat-ayat Quran di atas dan hadis-hadis Nabi SAW telah lalu. Nampak jelaslah bahawa ucapan istighfar permohonan ampun yang diucapkan oleh seseorang Muslim. Bagi orang lain yang termasuk layak mendapat keampunan adalah suatu perkara yang dibolehkan dan tidak darang. Boleh doa kepada orang Islam ni. Dia tak bolehnya berdoa kepada orang. Tentu dah dia tak kapir dah. Baru dah tak boleh doa dah. Tapi kalau dia bukan kapir. Ha, uh, orang saudara saya Islam, saya-saya kita ke siapa-siapa, kita boleh berdoa dia. Hak moleknya, di belakang dia bukan masa dia ada depan kita lah. Uh, masa dia lewat tu lain, masa dia tak ada depan kita tu lagi mustajab. Sesungguhnya dia Allah berkata benar dan dia Allah zat yang memberi petunjuk kepada jalan yang lurus. Uh, memberi kesaksian tanpa diminta. Ada orang tanya syihnya, seorang manusia mengikul beban kesaksian dalam satu perkara. Namun, tidak seorang pun yang memintanya untuk memberikan kesaksian. Jika dia tidak memberikan kesaksiannya, maka kebenaran yang disaksikannya akan jadi hil sirna. Jadi, hilang gitu. Tak ada buktilah. Apakah dalam hal ini dia boleh secara sukarela tanpa diminta memberikan kesaksiannya? Para fukhat berkata bahawa jika seorang menanggung kesaksian dan orang yang berkepentingan memintanya untuk memberikan kesaksiannya, maka dia wajib memberikan kesaksiannya itu. Terutama hak. Hak ovelah, okay dok. Hak, apa? harta ke apa pemilikan ke dia tidak nyanya hak orang lain tu dah dia tahu tapi dia mesnya ha tak boleh kita haralah wajib dia royak Allah SWT telah berhiman dalam surah Al-Baqarah ayat 282 yang bermaksud Janganlah saksi-saksi itu enggan memberikan keterangan apabila mereka dipanggilnya Demikian juga dalam ayat berikutnya ayat 283 Allah SWT berhiman Maksudnya dan janganlah kamu para saksi menyembunyikan persaksian tak barang siapa yang menyembunyikannya Maka sungguhnya dia adalah orang yang berdosa hatinya Dosa ni dosa hati masalahnya Dia buruk dia buruk Dari hati buruk dia buruk lah Jadi menyembunyikan kesaksian ni Banyak lah Hak-hak orang yang teraniaya lah Ya Para mufasir berkata bahawa jika pada diri seorang terdapat kesaksian mengenai orang lain tetapi dia tidak mengetahui orang yang berhak dia kelak akan memperolehi manfaat atas kesaksiannya itu Maka dalam hal ini dia dianjurkan sunnah untuk memberikan kesaksian. Namun jika orang berhak dan akan memperoleh manfaat atas kesaksiannya itu, memintanya untuk memberikan kesaksian, maka dia wajib memberikan kesaksian. Jika saksi mengetahui bahawa kebenaran akan sirna dan terhapus jika dia menunda-nunda memberikan kesaksian, maka wajib hukumnya dia segera mengumumkakan kesaksiannya itu. Terutama lagi jika orang yang berhak atas kesaksiannya itu memintanya untuk memberikan kesaksian. Kerana pada saat itu kesaksian telah menjadi sebuah amanah yang mesti ditunaikan dan tidak ubahnya sebuah belenggu yang menempel pada diri seorang. Hmm, jadi uh, jadi jadi tanggungjawab dia pula. Tambah-tambah kalau menyebabkan dia tidak beri kesaksian itu nyanyi kok orang. Ada orang yang teraniaya lah. Ada pihak teraniaya. Kalau dia tak beri kesaksian jadi masalah kepada orang itu Jadi kita wajiblah. Sebagai mufassir berkata bahawa yang benar adalah menunaikan kesaksian itu kesaksian itu hukum wajib hukumnya. Uh, so, walaupun orang yang menangguh kesaksian itu tidak diminta untuk memberikan kesaksian. Jadi orang yang, yang ada saksi, orang tak minta, muka orang tak tahu dia ni. Tahu lah. Orang tak, tak tak, minta dia dah. Dia buat senyap, kita tak tahu dia. Ada maklumat dah. Jadi untuk kepentingan orang yang berhak, terutama orang yang ada ke, uh, hak dia yang teranaya, terzalimi lah Kalau tidak tahu maklumat tersebut, dia kena wajak lah. Tidak nyanyi ke orang yang berhak terima maklumat, uh, terima Uh, sesuatu hak tiba-tiba kita tak royak kita susuk kesaksian jadi nyanya uh, nyanyi okay, tersebut jadi wajiblah dia royak dia jika dikhawatirkan kebenaran akan hilang maka orang yang memiliki kesaksian wajib memberikan kesaksiannya dan untuk memberikan kesaksiannya itu dia tidak perlu menunggu untuk diminta terlebih dahulu sehingga dengan begitu kebenaran pun menjadi sirna benda-benda tak kita tahu Okey, tanah, okey, gapo, kau jadi dah nak bayar posit gapo tiba-tiba, uh, okay, kan? Nelitah uh, kau okay, pihak bertentu tu, menyebabkan Uh, dia tak berikan kasih sayang kau orang yang berhak Allah SWT beriman yang bermaksud dan kamu tegakkanlah kesaksian itu kerana Allah. Demikian juga Rasulullah SAW telah bersabda mafhunya sebaik-baiknya saksi adalah saksi yang datang memberikan kesaksian sebelum diminta. Ha tu Tak ada yang minta lagi terutama kerana menjaga atau membela pihak yang apa uh, takut uh, kena itulah kena dikhianati dia zalimi maka dia berdekat sesih maka dia telah menolong saudara, -saudara seislamnya. Dalam hadis yang lain Rasulullah SAW juga bersabda mafhumnya Tolonglah saudaramu Baik ia dalam keadaan menzalimi maupun dizalimi Kena tolong berlaku okay, Tak apalah kita baca Menolongnya tak kala menzalimi adalah dengan mencegahnya dari berbuat zalim Menolongnya tak kala dizalimi adalah dengan memberikan kesaksian yang akan menjaga hak-haknya Seorang Muslim wajib menolong saudaranya dengan memberikan kesaksian yang ia miliki guna menegakkan hak-hak saudaranya yang diingkari. Ha, itu. Jadi, kalau orang zalim, dia kena rojak kena sekat daripada buat zalim. Ni, kalau orang kena zalim, nak kena rapah tanah dia ke apa dia, kita kena royak. Bukti-bukti dia dah, kita ada saksi dah. Kita ada bukti, baik kita nak royak dah. Tidak ada pertentangan antara hadis yang mengatakan sebaik baiknya saksi adalah saksi yang datang memberikan kesaksian sebelum diminta. Dengan hadis, sungguhnya sebaik-baiknya kamu adalah bersama dengan aku. Lalu yang sesudahnya, lalu yang sesudahnya. Kemudian akan datang satu kaum yang memberi kesaksian Padahal dia tidak diminta jadi saksi. Mereka berkhianat dan tidak dapat dipercayai. Bernazar dan tidak memenuhinya. Dan badan mereka gemuk-gemuk. Kerana hadis yang terakhir ini mengandung dua makna. Pertama yang dimasukkan oleh hadis itu. Hadis itu adalah saksi dusta. Iaitu saksi tersebut memberikan kesaksian dengan tidak berdasarkan apa yang telah dia saksikan sendiri. Makna yang kedua adalah saksi yang memberikan kesaksian kerana tamak terhadap kepentingan-kepentingan peribadinya saja. Sehingga dengan itu dia memberikan kesaksian yang bukan sebenarnya. Kesaksian yang demikianlah adalah kesaksian yang tertolak. Allah Alam. Jadi hak tolehnya saksi dua kata tu lah. Hak lain ni saksi untuk kebenaran membela pihaknya benar. Maka wajib kena beli kesaksiannya Antara orang kaya dan orang miskin. Kita saksikan orang kaya dengan mudah dapat menikah. Tak kala mereka menghendakinya. Nikah dua, tiga, empat pun. <laughs> Mada lah. Online pun ada. Ha, nampak kan ni kaya ni. Sementara sebaliknya dengan orang miskin mereka sulit untuk menikah kerana sedikitnya harta yang mereka miliki tambah-tambah lah dengan uh, adat budayanya mahal mahas kahwin ke sebagainya lah. Apakah perbezaan ini disebabkan perintah Allah atau semata-mata kerana masalah kain dan miskin? Jadi Syih ni jawab. Mana? Allah SWT adalah satu-satunya zat pemberi rezeki dan kurnia. Dia memberikan sesuatu berdasarkan hikmah dan menahan sesuatu juga kerana hikmah tertentu. Hikmah ini terkadang nampak bagi kita dan terkadang tersembunyi dari kita. Ya. Selama kita beriman bahawa Allah SWT adalah zat yang maha bijaksana dan maha mengetahui, zat yang maha pencipta dan maha kuasa, maka kita wajib beriman bahawa dia memberikan rahmatnya kepada siapa sahaja yang dia kendaki. Kendak Allah tersebut berdiri di atas ilmu yang sempurna dan pengetahuan yang mencakup berbagai-bagai urusan dan sebab. Jika seorang kaya yang kafir, misalnya mempunyai kelapangan harta di dunia, maka demikian itu pada hakikatnya merupakan bala dan bencana baginya dan pada hari akhirat dia akan mendapatkan kehinaan dan seksaan yang amat pedih. Orang kaya, kafir kaya, kau besar. Orang Islam pun kaya, bukan dia banyak soal jawab dia. Neh, dia banyak tuntut dia lagi banyak duit, dia lagi banyak kena setekah Kena tunai zakat dia banyak lagi kewajipan-kewajipan lain Begitu juga orang orang kafir, dua kali kenalah, lah lah kafir sekali. Dia tutup juga zakat kau tutup tuntut lain, kita minta juga dengan kafir. Jadi lagi banyak kewajipan lagi buat kena eh. Al-Quran berkata dalam surah Al-Qaf ayat 20 ini bermaksud kepada orang kafir dan orang yang semacam mereka. Maksudnya, maka pada hari ini kamu dibalasi dengan azab yang menghinakan kerana kamu telah menyumbangkan diri di muka bumi tanpa hak dan kerana kamu telah fasik. Terkadang seorang mukmin memiliki sedikit, sedikit harta tapi kemudian di akhirat dia tinggal di syurga yang dipenuhi dengan kenikmatan. Al-Quran berkata kepada orang mukmin dalam surah Al-Haqah ayat 19 yang 24 yang bermaksud, Adapun orang-orang yang diberikan kepadanya kitabnya dari sebelah kanannya, maka dia berkata, Ambillah, bacalah kitabku ini. Dia tunjuk orang lain. Kitab amalan ini tunjuk orang lain. Sungguhnya aku yakin bahawa sungguhnya aku akan menemui hisap terhadap diriku. Maka orang itu berada dalam kehidupan yang deradai dalam syurga yang tinggi. Buah-buahan yang dekat kepada mereka dikatakan, makan dan minumlah. Dengan sedap disebabkan amalan yang telah kamu kerjakan pada hari-hari yang telah lalu. Jadi, kes jawab amal di dunia ni, banyak amal ibadah dia, pahalanya banyak. Dia boleh tunjuk kau lagi. Bangga dia. Terkadang, seorang yang kaya menikah lebih dari satu kali. Namun, dia tidak berhasil dalam pernikahannya. Dan bahkan, dia melihat bencana dan kesulitan dalam kehidupannya. Sementara terkadang, seorang yang miskin hanya menikah sekali setelah mengalami masa penanti yang panjang. Tak boleh nikah tu. Tak boleh cahai piti sikit tak? Tapi, dia merasa sangat bahagia. Hari-harinya, banyak dipenuhi dengan perasaan bahagia dan keberhasilan. Banyak bui kadang-kadang, kaya dan miskin ni. relatif dah. Dah. Kenikmatan kebahagiaan itu relatif. Ada kadang-kadang orang miskin ni lebih bahagia daripada orang kaya. Ya. Kadang-kadang tidur atas katil yang empuk, macam-macam mikir dah. Oh, tak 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 nyenyak tidur dah. Kadang-kadang orang miskin tidur atas lega kita kata tak, Atas kayu lah. Atas lega gapo tidur dengan nyenyak tu. Nyamuk ketik pun relaks dah. Ha, setiap orang tu merasa kebahagiaan yang pelbagai dah. Kadang-kadang makan nasi dengan dengan, dengan budu ah. Dan telur tu sedap lagi berbanding dengan lauk-lauk yang lain Itu adalah nikmat Allah yang kita tidak uh, uh, manusia banyak tertipu lah. Kadang-kadang nampak dengan kemewahan. Itulah kebahagiaan sebenarnya tidak lah. Sebegitu so, dah. Dalam surah Az-Zukhruf Al Al-Quran berbicara mengenai orang-orang yang memprotes Rasulullah SAW sebagai orang yang fakir. Uh, orang yang protes Nabi tu, dia lah fakir sesuatu. Dan mereka juga memprotes Allah SWT mengapa menjadikan Rasulnya dari kalangan orang miskin. Oh, orang kapi perli lah. Rasul gapa ni Nabi Muhammad SAW tidak kaya tak? Mereka berpendapat bahawa hendaknya Al-Quran diturunkan kepada seorang lelaki yang kaya di kalangan penduduk kota Mekah. Seperti Walid bin Mughirah. Oh, orang ni hak kaya ni Walid bin Mughirah. Atau seorang yang kaya dari kalangan penduduk kota Taif. Seperti Urwah bin Mas'ud. Mereka berdua adalah orang-orang kaya tak kali itu dah. Bila ni eh, bagi teladan ni dah. Allah berbicara mengenai mereka dalam surah Az-Zukhruf ayat 31 dan 32. Dia bermaksud dan mereka berkata, mengapa Al-Quran ini tidak turunkan? Dan mereka berkata, mengapa Al-Quran ini tidak turunkan kepada seorang besar dari salah satu negeri, satu dua dari, dari salah satu dua negeri, yakni Mekah dan Taif lah. Ini apakah mereka yang membahagi-bahagikan rahmat Tuhanmu? Allah tanya balik. Eh. Kami telah menentukan antara mereka kehidupan mereka dalam kehidupan dunia dan kami telah meninggikan sebahagian mereka atas sebahagian yang lain. Beberapa darjat agar sebahagian mereka dapat mempergunakan sebahagian yang lain dan rahmat Tuhanmu lebih baik dari apa yang mereka kumpulkan. Jadi Allah buat kaya miskin ni ada pendah. Kalau semua kaya tak perlu ke satu sama lain. Jadi tidak hidup ekonomi dah. Orang, orang, orang kaya, kaya setan mana pun dia perlu kepada orang miskin. Dia boleh dia upah untuk buat sesuatu lah. Jadi ekonomi setiap bergerak saling perlu memerlukan jadi bukannya kaya tu semata-mata kaya dah. Dia sebab kaya dia kena dia kena tolong orang lain lah. Nah, duit dia tu kena upah orang ni untuk kesenangan dia juga dah. disalim saling perlu memerlukan. Nah, jadi dia tak patutlah uh, berbangga diri sombong dah. Nah, rahmat Tuhan tu lebih baik. Rahmat Tuhan ni tak nanti kaya orang miskin yang beriman jauh lebih besar rahmat dia daripada orang kaya yang kafir dah. Nah, mereka kumpul tu bukannya pasti bahagia kerana dia takut orang oh, curi harta dia jadi sebab perut untuk jaga hartanya. <laughs> Ibnu Ibn Razi memberikan penafsiran terhadap ayat di atas dengan kata-kata berikut yang bermaksud sesungguhnya kami meletakkan perbezaan di antara hamba-hamba dalam hal kekuatan dan kelemahan ilmu dan kebodohan cerdik dan dungu oleh bui belaka tidak semua cerdik Semu semua cerdik tak ada orang yang nak mengajar nak cerdik belaka anak murid tak ada cerdik belaka berat gitu dah ada cerdik dan dungu serta terkenal dan tidak kerana sekiranya kami menyamakan mereka dalam semua hal ini. Maka salah seorang dari mereka tidak akan melayani yang lainnya. Tidak perlu merulukan. Okay, ha, uh, ada semua suhu. Famous melakar. Tadi tak ada oblih nupai dia. Ya. Ha, dah. Ha, gitulah, dah. Uh, dan seorang dari mereka tidak akan bekerja untuk yang lainnya. Hmm. Itulah apa tak ada kita cerita dah. Dan pada akhirnya yang dimiliki itu akan berakhir dengan kehancuran alam ini. Dan kerusakan tatanan dunia. dunia ini. Allah buat sistem perlu memerlukan. Okay? Kaya pada miskin. Uh, rantai makanan apa saling memerlukan dah. Dia, jadi perlu memerlukan dah sistemnya. Kemudian tidak seorang pun dari kalangan makhluk yang mampu merubah hukum kami. Dan juga tidak mampu untuk keluar dari ketetapan kami. Jika mereka lemah dan tidak mampu untuk memprotes hukum kami yang berkaitan dengan keadaan dunia dengan segala kehinaan dan kesedikitannya. Maka bagaimanakah mungkin mereka dapat memprotes terhadap hukum dan ketetapan kami dalam menetapkan sebahagian hamba-hamba kami untuk menduduki pos kenabian dan kerosanan. Jadi, dia tak perlu tak sedap protes Dunia ni orang buat apa kaya miskin ni bukan kait nak agama setengah-setengah ni. Orang kafir boleh kaya. Yang pentingnya kaya miskin ni orang buat pada orang tertentu supaya berlakunya perlu memerlukan antara satu sama lain baru boleh bergerak ekonomi, boleh bergerak sistem sosial masyarakat lah. Ha, tapi kalau orang ke Nabi Akrosul dia pun benda lain pula dah. Dia tak kena kaya harta dia. Sebabnya orang Nabi terasa dia nak sebar ke hidayah. Bukan okay, sebar ke harta dia ataupun duk suhu harta dia dia. Selanjutnya kami juga menambahkan bahawa masalah nikah tidak banyak memerlukan harta sekiranya manusia berjalan atas dasar petunjuk ajaran Islam. Nikah ni tak ni perlu lah pada hantar mahar. mahal. Orang tak harap masalah ni. Kadang kena ada rumah dulu, kereta dulu, tanah dulu. Macam-macam dia. Nak boleh nikah. Sore gadis, sore budak tina ni. Sapa tu berkediri budak tina tu jadi benda tu doa oh, dia. Dia kena murah mas kain ni. Uh, tak usah lah dia kena ada rumah dulu, kereta dulu, harta dulu baru dia boleh nikah. Ha, uh, payah lah gitu. Nah, nyanya ke budak jatah tu nak. Nyanya ke budak tinan juga. Nak ke budak jatah tu. Jadi kena mudah nak. Lepas tu rezeki lagi, lah. Lepas nikah tu adalah kerja buatnya insyaAllah. Islam memerangi sikap boros dan berlebih-lebihan dan mengajak manusia untuk bersikap hemah dan seimbang dalam masalah-masalah kehidupan Islam menyeru manusia untuk memperbundahkan urusan mahar urusan mahar mahar ke setengah tu mahar ke hantarai ke ya hantarai mahar tu masalah juga jadi yang penting ni permudah ikutlah cara mana hantarai murah ke hantara tak perlu sebenarnya mahar tu yang wajib ya. bahkan Rasulullah SAW sel memberikan nasihat untuk membayar mahar walaupun hanya dengan sebuah cincin besi Nabi ni ada orang yang nikah Nabi kata pada cincin besi dah Bukan okay, cincin mah cincin pegut cincin mah padan cincin besi dah buat mas kahwin dia Rasulullah SAW bersabda dalam sebuah hadisnya maksudnya sebaik-baiknya wanita lah yang paling cantik wajahnya dan paling sedikit maharnya. Ha, dia. wajah comel dan maha maha je mas kawin dia murah. Sekiranya manusia bersikap sedar dalam hidupnya dan bersikap teguh dalam jalan yang tempuhnya maka tidak akan ada perbezaan yang sangat lebar di antara orang kaya yang tidak bersikap warak dan orang miskin yang tidak yang, yang tidak sedar. Ha, jadi sepatutnya tak jadilah telajuk tinggi mas kawin kau kau ni. Masyarakatnya saling apa? faham memahamilah. Nah, jadi kalau orang ketik agama, dia ya, akan okay, murah maskawinnya. Orang Arab pun kalau syih-syih yang alim, dia tetap maha maskawin murah. Sebab ada keberkatan maskawin murah ni. Lepas tu dia nak bui benda lain. Itu lepas nikah tak builah. Oh, hadiah kot lain. Lepas tu tak. Tapi dia pun ni maskawin tu murah. Nah, Supaya masyarakat tak jadi contoh maskawin maha. You know, Hidup orang mahal maha, maskawin jadi menyusahkan. Okay? Masyarakat keseluruhannya. Bukalah orang... Okay? keluarga toksis saya, keluarga orang kaya saja dah habis keluarga akan masyarakat akan susah kerana membandingkan mas kawin yang mahal tersebut dia dan sesungguhnya Allah SWT adalah zat yang memberikan petunjuk kepada jalan yang benar setakat itu sajalah perbincangan kita insyaallah kita tangguh dengan surah al-asr dan tasbih kafarah subhanakallah wa hamdika subhanakallah wa hamdika subhanakallah wa hamdika asyhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh